Okay guys, so hari ni nak unboxing satu phone jam. Okay, saudara mara apa ni, G-Shock. Yang ini model dia Casio G-Shock GW-B5600HR-1. Orang panggil apa? Tali besi. Aku beli melalui Shopee. Harga lebih kurang dalam RM575 dengan apa ni, delivery. Right. So kita akan buka. Nanti aku tunjuk detail lah. Spek aku tak tahu sangat Right. Ini dia bang. Ini dia. Okay. Sama je, sama dengan ni masa aku buka ni, sama, tak ada beza. Okay. Ni kotak ni cantik sikit lah, besar. Okay. Ni dia. Dia tali besi Ni yang cool. Ada tag semua. Ada bluetooth, nampak tu, bluetooth. Tauf solar, wave receptor, super limiter, wall time. Right. Alamak, cool lah. Besi bang, resin bang. Kecil lah. Okay lah, tak apalah. Comel lah kat tangan aku kan. Guys, okay lah. Cool lah. Yang ni kadang lagi lah. Alamak, cool. Yang penting dia besi lah. Besi bro, besi. Nanti kena buang ni. Kena buang sikit lah ni, bagi pendek. Okay. So apa dia ada, dia punya light super illuminator, maknanya dia terang macam tu lah. Okay, see. Wow, okay, terang terang okay. Oh, ni basic, dia ada basic je lah. Okay, so dia kata yang ini dia punya connector untuk dia punya, okay see oh. Okay, made in China. Yang tu made in Thailand. Ni made in Thailand guys. Ni made in Thailand. Ni made in China. Okay lah, tak kisah lah. Janji G-Shock. Okay. Stainless steel lah. Okay. Ini plastik, resin. Okay. Cool bro. Lain tak ada apa-apa. Ini bukan apa ni? Bukan untuk sport. Okay. Cool lah. Right. So, ni laser dia. Ini lagi terang lah. Okay. So, ni lampu dia. Okay, yang ni lampu dia. Okay lah. Dua-dua sama terang. Okay. Ini kelebihan super illuminator. Right. So untuk connection, so kalau pakai G-Shock Connect, kau dah download lagi. Ingat
Okay guys, ini dia. Okay. Maybe to all. Nampak. Dia kena semua baca dulu buat tu. Okay. So aku punya kat sini. Yes. Tekan ni 3 saat. Okay. Tu. Alamak, macam tu je. Serius senang guys. Settle semua. Macam tu je connected dia. So apa aku boleh buat? World time. Aku boleh set world time. Okay. Lepas tu oh, kena tekan guys. Sorry. So sekarang dia communicate kat sini, aku akan dapat yes. So sekarang aku punya masa adalah, oh sebab aku tak set sini 24 jam. So kat mana aku nak set dia? Alarm. Oh ni set alarm bro. Timer set kat sini juga. Reminder. Oh birthday lah, apalah semua boleh set kat sini. Okay, kat sini kita boleh set lagi. Okay. Okay, ni kalau hilap, kalau tak kat mana tersilap. Okay, ni kalau nak set auto time display setting. Okay, nak tukar kepada 24 jam. Okay, kena tekan lah. Yang tu tak payah Okay, dah send. Alright. So Monday aku tak nak Monday, aku nak day month. Send. Oh, okay. So bahasa apa dia? Okay, tak payahlah. English okay lah kan. Right. Set operation sound. Butang okay, boleh set. Time adjustment, light setting. Lama sikit lah, takkan 4 second. Lepas tu auto light lah kan. Cool, auto light sini. So maknanya bila aku angkat dan sini, dia akan nyala lah. Okay, nanti aku tunjuk dengan korang. Right, set time for connected. Oh, okay. Dia tak payah lama. Paling lama pun 3 minit je untuk setting. Untuk connected. Power saving. Okay, aku on power saving. Oh, power lah. Untuk jimatkan dia punya ni, bateri. Okay, aku kat Hong Kong. Aku macam nak set. That's all guys. So tune lah. Oh, boleh connect lagi kat info lain. Oh, banyak app ni boleh connect multiple jam lah. Right. Okay. So okay lah, kecil sikit lah, tapi tak apalah. Cool lah. Tu je aku cakap kan. Okay guys, thank you. See you again. Jangan lupa subscribe, like and share. Alright. Thank you.